kat kawasan perumahan kan. So macam orang perumahan sini. Untung tu. Ha. Dia tu, saya terbangkan, kita nak ini. Dia pun tu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama Like dalam TLA Project. Dan macam aku cakap video lalu, aku nak buat satu road trip lagi untuk minggu ni. Kali ni aku bersama seorang rakan. Akhirnya aku dapat angkut dia di jalan. Untuk kali ni aku akan pergi ke mana? Latagapi first. Latagapi. Dan kita akan explore waterfall area Batang Kali, KKB dan juga Keling. Tengok berapa banyak yang kita boleh dapat kali ni lah. Aku target ada dalam 1, 2, 3, 4, 5, 8 gitu. Target 8 ni aku tak tahu dapat semua ke tak. Jadi kita cubalah. Sekarang ni kita orang berada di Skudai. Area Skudai baru nak gerak berapa jam? Sekarang jam menunjukkan 3.56. 3.56 pagi. Jadi target kita orang sampai dalam pukul 8 macam tu. Jadi jangan masa lagi lah. Mari kita mulakan sekarang. Let's go. Alright, sekarang kita orang dah berada di antara Gapi, hampir sampai ke jalan masuk Latagapi. Sekarang dah pukul 9.50. Macam dah pukul 10. Tapi tak apalah, kita hanya mampu merancang. Terlajak tidur. Tak tidur tak boleh juga, tinggal jauh. Jadi mungkin perjalanan ni tak tahu berapa lama, lebih kurang sejam kalau ikutkan dalam track apa semualah. So, ni first time kita orang pergi, dan aku pun first time nak pergi. Untuk kali ni kita kat area Batang Kali ni ada 3 tempat kita akan pergi. Area apa? Latagapi, Lata Kerondong dan juga Sungai Pinang. Sungai Pinang kan? Sungai Pinang. Ini semua area Batang Kali lah. Jadi itu antara spot pertama kita orang. Area pertama kita orang, spot pertama ni lah Latagapi. Jadi kita nak pukul 80. Aku nak buang apa yang patut. Okay, silakan. Jadi kita akan jumpa nanti. Okay. Lepas tu parking ada? Terus jalan, lepas tu dah jumpa. Ayo bang, terima kasih banyak bang. Dan akhirnya kami berjaya parking dekat dalam dan menjimatkan masa tak tahu berapa jam. Ni untungnya bawa 4x4. So kita akan mencari Latagapi. Mana berada tu kata kan? 10 minit jalanan. 10 minit jalan kereta. Kereta. Dengan orang tak tahu. Harap bagaimana? Orang mungkin dalam 11 minit lah. 11 minit je. Harap dalam 11 minit lah. Jadi inilah spot pertama kami, Latagapi. Harap cuaca alhamdulillah okey. Alhamdulillah. Jangan pakai mana? Kita tak tahu berada di mana. Aku takut orang pakai kat kebun lah. Mungkin lah. Kita tu maju tadi kan.
baik masuk tadi pun yang apa orang dalam semua okey. Kita masuk masuk. Masuk semua okey. Ladang pun okey. Masuk je. Dah, jom. Oh, mana ni? Kata lantai. Dia lantai. Telah melayan pangok. Kita dah sampai sempang ke latar kapi? Dengan air. Orang sungai ni. Right. Sini kita masuk dia. Masuk ke lautan. Okay. Okay. Ya. Kita tengok sungai ni. Okay. Dia menyusuri sungai. Dia menyusuri sungai mengingatkan aku kepada sungai Telipah Kiri yang mana sana pun waterfall trekking. Di sini pun lebih kurang juga. Kan rasa macam Telipah Kiri kan? Kiri. Ha? Ada marker tak? Ha? Ada marker? Ada ni, satu. Ada. Ada sini. Oh, rasa sama kot. Betul lah. Kita orang sampai tadi ada 2 orang baru turun. Dalam tak tahu ada orang ke tak ada. Ini ada Jumaat. Tak pasti sebab kalau parking pun dah dalam. Sama je lah jalan. Oh. Mana jalan? Ha? Sana ke? Sana. Sana ke? Tadi tu jatuh ke sini. Ha? Sana ke? Dengar suara orang. Kita dah sampai. Dah sampai tu. Sampai. Ada orang. Sini. Dah sampai. Alhamdulillah. Sini. Di latar kapi. Itu dia. Latar kapi.
Akhirnya kami tiba di Lata Gape. Lata Gape. Apa macam? Lega. Okey. Kena hilang semua. Hilang. Hilang semua. Terbaik. Pernah naik bukit. Tak ada main Enon tu pun hilang. Tak lupa lah semua benda. Sekarang kita enjoy saja. Alright, setelah bermandi-mandi, puas tak? Ngam. Jadi kita punya first spot kita agak Alhamdulillah tercapai. Dan lepas ni kita akan ke next episode. Next spot. Next stop kita, spot kedua iaitu Lata Kedondong. Yes. Jadi terima kasih kepada Lata Gapi. Sampai jumpa lagi. Jom, let's go. Alright, sedikit recap. Mana kita orang beruntung kerana bawa Ford Ranger. Jadi kita boleh parking atas. Daripada parking ni kita masuk dalam dia lebih kurang 20 minit. Betul? Lebih kurang. Lebih kurang 20 minit, dia tak jauh pun. Jadi itu betul rezeki kita orang. Saya tanya yang lain semuanya, yang orang parking kat bawah. Tapi kita orang tak tahu dia parking mana. Kita masuk sampailah ada berada lori tu kata masuk je dalam. Boleh masuk je. Kita masuk, kita orang masuk lah. Tanpa rasa was-was. Shoot terus. Alright. Nice. Lepas. Habis ni baru terpagi. Aku lagi tak tahu. Oh lah, daily. Jadi tu je lah. Untuk ni kita orang boleh kata 20 minit je sebab daripada kita orang punya jalan lah. Daripada bawah kita orang tak tahu berapa lama. Jadi lepas ni kita orang akan pergi ke Lata Kedondong. Jadi lepas sini ke Lata Kedondong pun lebih kurang berapa minit gitu? 20 minit. Dalam setengah jam lah. Setengah jam macam tu lah. Jadi Takai setengah jam lah. Setengah jam lah. Alamak.